beda tu ya. Ah. Ala ni dah beda tu. Kau duduk apa kan? Tidak hello. Tua sakit tak boleh. Beda. Tu atas lah dah sakit tu. Tapi lah. Jadi mana? Mana? Tu atas sembilan. Tapi kita kawan ni. Oh, kawan ni. Oh, tak gaduh. Oh, sorry tak kembali. Mana? Oh, boleh jadi ya lah. Ambil makan. Lo tak tuan ya. Jangan tak apa tak kena tuan. Telefon dia tak sampai. Tak mau ke rumah.